Sao vậy anh? Sao vậy từ đường rồi xin đi không? Ê, xin đi nào. Ý. Hay anh, cepat. Nanti nanti kan, our room, our room. Kita semua bukan kalian punya kan. Si five. Banyak. Kita punya rumah apa? Cat is it? Okay, dah dah. Eh, cepat. Oh, thank you. Uh-oh. Dah lah, dah lah, dah lah, dah lah. Mungkin tak kejayaan. Hai Yan, kita dah nak sampai bilik. Tolak. Okay, come. See the view first before you do anything. Best tak? Dia punya view. Tengok dulu, tengok, tengok. Boleh eh?